Anak guys, anak guys. Control. Video on dulu. Dah. Let's go. Okay, go. Strike. Mantap. Strike. Tunggu stimai, tunggu. Strike. Mama. Mama. Ya. Aduh. Aduh. Strike. Okay. Pusing. Nalungga. Strike. Mantap guys, strike guys. Bujang pekelawang. Limpas kena rak tu dah. Nyonya. Minnya. Tikau kata lek. Nyah. Nyah. Maka ikan gabus. Kenyang aja aku. Hai. Celup kaku aja. Strike. Hello guys, welcome back. Teman-teman hari ini ya. Kita coba ada manis ke tidak. Let's go. Bersama tekong. Rainbow. Let's go. Strike. Okay. Pusing. Nalungga. Mantap, guys. Strike, guys. Bujang pekelawang. Bujang. Ini ada noda. Serini. Mantap. Okay. Ya, Rini nak letak tadi. Ayo. Dua lupasnya. Bujang guys. Oke. Okay. Alright, strike pagi-pagi guys. Mantap. Ya. Strike. Bujang tuh dah. Oke, Momo. Bujang tuh. Hai. Bujang. Bujang. Ini kena mata ya. Kena jari. Kena mata ya. Tapi dua kali tembus. No. Mati itu lagi. Nyonya, minnya, tikau kata lek. Nyah. Maka, ikan gabus. Kenyak aja aku. Celup kaku aja. Nyah. Cumil guys. Baby Sima. Anak toman guys, anak toman.
Gigi. Skol. Hei. Maja orang itu. Mantap. Mama. Okay. Tembus. Solid. Baby Shima. Okay. Ikalumai. Okay. Kita zoom. Sekejap. Tangkap ya. Rembo. Lembo. Oh. Lembo, tangkap Lembo. Lembo. Mama, guys. Mama. Bismi, mantap. Mantap. High five. Okay. Okay. Layan sendiri. Layan sendiri, guys. Okay. Senja agak gelap sedikit. Depan. Kita nampaknya kita punya kawan sedang practice. Ini kurang pasti. Inilah teknik baru. Mungkin kalian semua member guy depan sana agak tertanya-tanya sedikit dah. Kenapa itu anjing ikut di depan? Sebab itulah, itu anjing pun ikut dia berpraktis juga. Okay, episode-nya kita akan lanjutkan lepas ini.